Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Husnina Syasha binti Johar dan saya merupakan siswi guru daripada IPG Kampus Perempuan Melayu Melaka bagi ambilan Jun 2018. Baiklah, jadi saya akan mempraktikkan di Sekolah Kebangsaan Duyung selama 12 minggu bersama rakan saya Amirah Nur Aisyah. Dan seterusnya, mata pelajaran teras saya ialah pendidikan khas dan mata pelajaran bagi elektif teras saya ataupun subjek minor saya ialah pendidikan seni visual. Baiklah, saya amatlah berbesar hati kerana telah ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Duyung dan saya berharap agar saya dapat diberi ilmu, bimbingan dan tunjuk ajar daripada guru-guru dari Sekolah Kebangsaan Duyung dan semoga kehadiran saya di Sekolah Kebangsaan Duyung ini dapat memberi sedikit kemudahan dan dapat meringankan beban-beban guru di Sekolah Kebangsaan Duyung. Kepada guru bimbingan saya, saya minta tunjuk ajar tentang apa yang perlu dilakukan bagi pengurusan di sekolah, pengurusan murid dan sebagainya. Okey, seterusnya, akhir kata, stay safe, stay at home. Kita jaga kita.